Kalau gaduh dengan perempuan, apa saya nak buat lah? Tak tahu saya. Saya mana jumpa perempuan, jumpa lelaki. Oh, semua jumpa lelaki je? Haa. Takkan tak ada perempuan yang nak jumpa abang? Tak ada. Saya jumpa lelaki dalam kerja. Perempuan mana suka lelaki kerja? Sebab dia yang kerja. Kau tak faham? Oh, iya ke? Haa, perempuan dia tak suka lelaki kerja. Perempuan zaman sekarang memang macam tu eh? Apa? Zaman sekarang? Haa, dia memang tak suka lelaki kerja eh? Memang lah. Selama awak-awak tengok lelaki jadi cikgu, awak pernah tak jumpa lelaki jadi cikgu? Ada tak awak nampak lelaki jadi cikgu? Tak tahulah bang. Kalau awak tengok lelaki jadi cikgu, mana ada perempuan pandang lelaki tu? Tak pandang. Lelaki tu nak gini pun tak guna. Lelaki tu gini, perempuan tak tengok langsung. Jadi kesimpulannya perempuan zaman sekarang macam mana? Dia yang kerja. Oh. Ha, yang selama ni lelaki jadi cikgu tu, dia tak tengok. Ha, kadang-kadang awak nak tahu dia lari kat mana? Lari kat Pulau Pinang, lari kat Perlis, lari kat Kelantan. Lelaki tu jadi cikgu ajar anak murid. Yang perempuan dah naik Kelantan, dah naik Pulau Pinang, naik Perlis. Dah lari dah. Oh ya? Yeah. Lelaki yang macam ni. Perempuan tak guna, dah lari dah naik atas. Jadi perempuan memang tak suka lelaki kerja lah? Memang lah. Awak pernah jumpa tak lelaki jadi cikgu? Oh.